Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa mulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala Rabbi syuhli sadri wa yassirli amri wa halun uqdatan min lisani yafqaw qawli thumma amma ba'd InsyaAllah pada kali ini kita ingin berbicara berkenaan dengan hadis yang kita baca sebelum ini berkenaan dengan dengan uh, kewajipan melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala berkenaan dengan hukum kesusahan yang membawa kemudahan. Ataupun kaedah fiqahnya menyebut al-mashakkah tajlibut taisir. Al-mashakkah tu tajlibut taisir. Umum mengetahui bahawa syariat Allah Ta'ala ini bertujuan untuk memberi kebahagiaan yang sebenarnya kepada manusia sama ada hidup di dunia ataupun di akhirat. Oleh kerana ia datang dengan membawa kemudahan kepada para hamba dan membuang kesulitan ataupun kesukaran daripada mereka sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr Allah menghendaki kamu beroleh kemudahan dan tidak menghendaki kamu menanggung kesukaran Dalam ayat yang lain disebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim وما جعل عليكم في الدين من حرج dan dia tidak menjadikan kamu menanggung sesuatu keberatan dan susah dalam perkara agama. Dalam riwayat yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna hadha ad-din yusrun." Di akhir hadis tu berbunyi, "Yassiru wa la tu'assiru." Sesungguhnya hadis ini ada sesungguhnya agama ini adalah mudah dan permudahkanlah dan jangan kamu menyusahkannya. Di antara perkara yang jelas terdapat dalam syariat ialah Allah mengharuskan berbuka di bulan Ramadan bagi orang yang bermusafir dan orang sakit. Ini kemudahan yang disebut yang diberikan oleh agama. Begitu juga Allah Taala mengharuskan sembahyang qasar ataupun jamak bagi para musafir. Ataupun mengharuskan tayamum ketika ketiadaan air atau jika menggunakan air boleh mendatangkan mudarat ataupun hukum-hukum lain yang ini disebut di kalangan para ulama sebagai rukhsah berdasarkan apa yang telah disabit yang dinyatakan oleh syariat dalam masalah memudahkan dan tidak menyusahkan juga berpegang kepada hadis dalam bab ini para ulama meletakkan satu kaedah kaedah yang disebut di awal tadi al-masyaqqatu tajlibu at-taisir. Kepayahan itu boleh membawa kepada kemudahan. Berdasarkan kepada kaedah ini, para ulama menetapkan di bawahnya banyak masalah furu' fiqh. Dan mereka menjadikannya sebagai salah satu asas untuk membina fiqh Islam. Asas kepada al-fiqhul Islam. Maksud kaedah ini Abdul seorang mukallaf yang menghadapi beberapa suasana yang menyusahkannya untuk beliau melaksanakan beberapa kewajipan syarak ataupun melakukan ketaatan dan menyulitkannya untuk beriltizam dalam bentuk yang lebih sempurna dan menyeluruh terhadap perintah Allah Taala tadi maka kesukahan kesusahan kesukaran dan kesulitan itu menjadi sebab untuk dia mendapat kemudahan dan keringanan dengan cara yang dimudahkan pelaksanaannya dan dibuang kesalahan ataupun kesusahan yang ada dengan itu, para mukallaf akan mendapati, mendapat kemudahan dan keluasan dalam melaksanakan tugas dan kewajipannya itu. Apakah contohnya? Di antara contoh kepada pelaksanaan keadaan ini ialah uh, memaafkan sebahagian daripada najis yang amat sukar untuk dielakkan. Seperti darah, kudis, bisul ataupun debu kotor di jalanan yang biasanya mempunyai najis Membersihkan najis-najis Akan meletakkan mukallaf dalam keadaan susah Dan boleh jadi akan menyusahkannya untuk melakukan Lebih banyak amal ibadat Oleh itu Najis-najis yang disebutkan tadi dimaafkan Sebagai keringanan dan kemudahan Ada Contoh-contoh lain Sebagai contohnya Diberikan kemaafan terhadap kejahilan yang berlaku pada sebahagian akad. Contohnya, kita pergi bayar ketika masuk tandas. Masuk bilik air kan. Ada bayaran yang dikenakan di situ. Kadang-kadang ada orang jaga, kadang-kadang orang tak jaga. Kadang-kadang bayaran itu tidak ditetapkan untuk berapa lama masa dan untuk berapa banyak air, kadar air yang diguna. Jadi kadang-kadang kita bayar 50 sen tapi berapa kali masuk? Dua ke tiga kali masuk ke ataupun hanya sekali masuk? Ataupun untuk berapa jam kita berada dalam tandas tu? Guna air berapa, berapa banyak mana kan? Bayar 50%, sen, orang lain menunggu lama di belakang. Itu antara benda yang tidak jelas. Jadi sukar juga untuk kita menentukan perkara-perkara ini dan menjelaskannya dalam setiap akad untuk setiap orang yang menggunakan bilik air tadi. Sedangkan dalam hal ini manusia umumnya sangat berhajat kepada bilik air dan mereka tidak mungkin boleh tinggalkan bilik air. Hari ini kita tengok di mana-mana pun ada bilik air hatta para frontliner pun, frontliner yang jaga di jalanan pun diletakkan bilik air sementara. Okey, itu antara rukhsah yang kita hadapi. Jadi bayar sekali, masuk sekali kan, kali kan. Okey, seterusnya Uh, kita boleh meletakkan masalah furuk yang baru ini di bawah kaedah yang kita hadapi sekarang seperti menaiki kenderaan pengangkutan. Sama ada yang besar ataupun yang kecil kerana asal dalam syarak dalam masalah ini ialah melakukan akad seperti menjelaskan bayaran dan manfaat sebelum kita menaikinya. Naik, bayar. Naik, bayar. Ataupun bayar, baru naik. Sukar juga kan. Sedangkan bila kita nak nak guna kita kena bayar dulu. Eh uh, sidang uh, penonton yang dikasihi sekalian. Uh, kadar kadat sukar manakah yang boleh membawa kepada kesusahan eh, kepada kemudahan. Kesukaran yang manakah yang boleh membawa kepada kemudahan. Kadang-kadang perkara ini menimbulkan kesamaran kepada para mukallaf. Sehingga mereka menyangka bahawa kesusahan dan kesukaran yang sedikit telah dapat memaafkan mereka daripada melakukan perkara yang wajib ia menjadi alasan untuk mereka meninggalkannya. Boleh jadi kebanyakan mereka yang bermudah-mudah dalam soal agama cuba berdalih dengan alasan ini. Dan mereka menjadikan dalihan ini sebagai alasan, sebagai jalan untuk membebaskan diri mereka daripada terikat dengan syariat Allah. Oleh kerana itu, kita tengok para fuqaha telah menjelaskan kepada kita bentuk-bentuk kesusahan dan meletakkan garis panduan yang jelas, yang mesti diambil kira, yang mesti diikuti dan menjadi sebab untuk kita mengambil rukhsah, mengambil kemudahan dan mengambil keringanan. Terdapat banyak kesusahan uh, ruksoh, uh, apa ni kesulitan yang sentiasa bersama dengan taklif syarak. Kesukaran ini tidak dapat dipisahkan daripadanya dalam apa jua keadaan kerana ia adalah tabiat ta taklif itu sendiri. Kesusahan seumpama ini tidak boleh dijadikan alasan untuk menggugurkan kewajipan ataupun untuk meringankannya. Oleh itu, sebagai contoh, tidak harus bagi seorang untuk berbuka di bulan Ramadan lantaran kerana alasan lapar. Dia terlalu lapar, dia kerja berat, dia pun nak buka puasa. Tak boleh. Dia kata, Ini ruksah. Sebagaimana juga tidak harus bagi seseorang yang mampu mengeluarkan belanja, menunaikan ibadat haji dan tubuh badannya sihat untuk tidak menunaikan haji. Lantaran kesukaran untuk bermusafir dan berjauhan dari ahli keluarga dan tanah air. Kata saya tak ada pergi. Duit ada, badan sihat tapi tak boleh tinggal anak-anak dia kata. Dan juga tidak harus bagi seseorang meninggalkan amal ma'ruh dan nahi mungkar kerana takutkan seksaan dan penolakan. Kata kalau dia Uh, amat ma'ruf nanti kena gam Nahi nanti kena pukul uh. Begitulah seterusnya Dengan kewajipan yang lain Ini disebabkan kesusahan tersebut Adalah perkara biasa Dan bukan kesusahan yang besar Serta hampir tidak sunyi daripada uh, Bebanan hidup Sekiranya kesusahan-kesusahan seperti ini Mempunyai kesan Sudah tentu tidak ada taklif Dan tidak akan terbinanya syariat dengan itu akan hilanglah maslahat para hamba dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Ada banyak lagi kesusahan yang bukan daripada tabiat taklif. Dan dalam banyak keadaan, kewajipan itu akan gugur. Ini merupakan di antara perkara yang mendatang, perkara yang baru baru ada, baru wujud. Dan kadang-kadang melebihi kadar taklif ketika berada di dalam suasana biasa. Kesusahan bentuk ini ada dua peringkat. Peringkat yang pertama, meletakkan mukallaf dalam keadaan kesusahan dan kesempitan yang ringan. Seperti perjalanan yang dekat, susah juga kan? Kesakitan yang ringan, ada. Dan hilang manfaat, manfaat kebendaan. Kesusahan seumpama ini sebenarnya tidak memberi kesan dan tidak ada mikira dalam kita beriltizam melaksanakan kewajipan. Kerana masalah akhirat dan dunia yang diperolehi oleh para mukallaf, kerana dalam mengerjakan perkara-perkara tersebut mengatasi kesukaran yang dihasilkan daripada kesusahan tersebut. Ini didahulukan dengan daripada menolak apa ni? Ianya didahulukan daripada menolak kesusahan tersebut. Yang pertama. Yang kedua, kesusahan tambahan yang mengancam mukallaf dengan bahaya terhadap diri, harta dan kehormatannya. Contohnya, orang yang mampu melakukan haji dan dia mengetahui bahawa di perjalanan tersebut ada penyamun, ada lanun ataupun dia takut manusia mengambil peluang bila dia meninggalkan rumahnya, ada orang akan mencuri, merompak hartanya ataupun ada orang akan menculik ahli keluarganya, mengkhianati anak-anaknya dan seumpamanya yang dikira kesukaran dan kesempitan pada uruf orang yang berakal dalam agama. Jadi kesusahan seumpama ini diambil kira oleh syarak dan memberi kesan kepada taklif. Dan kadang-kadang ia membawa kepada gugur ataupun diringankan taklif kerana pada kebiasaannya ia adalah antara perkara yang tidak ditanggung. Tidak dapat, tidak dapat tertanggung. Dan tidak memberikan perhatian kepadanya. Kadang-kadang dia boleh menghilangkan banyak masalah yang dijaga oleh syarak bagi para mukallaf. Sidang hadirin para penonton yang dikasihi sekalian. Ada satu lagi kaedah fiqah. La yaskutul maisur bil ma'asur La yaskutul maisur bil ma'asur Yang mudah tidak akan gugur dengan sebab yang payah Maksudnya yang mudah tidak akan gugur dengan sebab yang payah uh, Ini juga ada satu kaedah fiqah yang telah dikeluarkan oleh para fuqaha Daripada status hadis ini Asyuti As telah berkata dalam kitabnya Al-Ashbah wal-Nazair Al-Ashbah wal-Nazair uh, seperti mana Al Imam As Subuki berkata, ia adalah antara keadaan yang paling masyhur yang telah dikeluarkan daripada sebelah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ida amartukum bi amrin faktu minhu mastaqatum. Daripada pada ini, dikeluarkan hukum, dikeluarkan keadaan. La yaskutul maisur bil ma'asur Apa maksud kaedah ini? Maksudnya ialah bila seorang mukallaf itu kadang-kadang berada dalam satu keadaan yang suka baginya. Untuk melakukan suruhan syarak secara keseluruhannya. Ataupun sememangnya suruhan itu susah baginya. Tetapi dia boleh dan dia berkemampuan untuk melakukan sebahagian daripadanya. Dalam keadaan ini, dia wajib melakukan sebahagian yang dia mampu lakukan itu. Dan keuzuran ini, keuzuran daripada melakukan sebahagian ini ataupun keuzuran melakukan sebahagian kewajipan ataupun kesusahan untuk melakukannya tidak boleh menjadi sebab gugurnya taklif tersebut. Apa contohnya? Di antara contoh pelaksanaan kepada kaedah ini ialah apabila seorang berhadas ia mendapati air yang ada tidak cukup untuk dia mengangkat hadas. Maka dia wajib menggunakan air tersebut untuk sebahagian anggotanya dan baki lagi untuk dia bertayamum pada anggota baki yang lain. Jika dia bertayamum sebelum dia menggunakan air yang ada, maka tayamum-tayamumnya itu tidak sah. Sesiapa yang mempunyai sesuatu yang boleh menutupi bahagian auratnya, maka dia wajib menutupi auratnya dengan kadar yang mungkin mampu. Begitu juga contoh lain sekiranya seseorang itu mampu menahan diri dari makan dan minum ataupun sesiapa yang telah sembuh dari penyakit pada waktu tengah hari dia berpuasa maka dia wajib menyempurnakan puasanya tak ada makanlah sebab dia dah rasa sihat, dah rasa kuat dia kena menahan dirinya daripada makan dan minum sehingga dah tiba tiba waktu berbuka ini pada bulan Ramadan contoh lain Uh, dalam keadaan seorang perempuan yang ditanggi darah haid Apabila haidnya telah berhenti Maka dalam kedua-dua masalah ini Dia wajib mengkodolkan puasa pada hari tersebut uh, Dan juga wajib uh, menyempurnakan puasa pada hari tersebut Begitu juga sesiapa yang mampu menampung nafkah Ahli keluarganya, kerabatnya yang fakir maka wajib ke atasnya menampung bahagian tersebut. Ataupun sesiapa yang mampu mengubah sebahagian daripada mungkar ataupun meringankannya, maka menjadi kewajipannya untuk melakukan perkara tersebut. Dan banyak lagilah contoh masalah furuk yang merupakan pelaksanaan kepada uh, kaedah ini. Ada satu dalil bagi kaedah ini serta pelaksanaannya. Diambil daripada hadis yang diwakilkan daripada Al-Imam Bukhari, ينبرو ان امران بن حسين رضي الله تعالى عنهم كالتانيا كانت بي بواسير كانت بي بواسير فسالت النبي صلى الله عليه وسلم فقال صلي قائما فان لم تستطع فقاعدا فان لم تستطع فعلى جنب فدا امران بن حسين رضي الله تعالى عنه كالتانيا اقوم بواسير Lalu aku bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang salat. Lantas baginda menjawab, "Salatlah kamu dalam keadaan berdiri. Sekiranya kamu tidak mampu, maka salatlah dalam keadaan duduk. Sekiranya kamu tidak mampu, maka salatlah dalam keadaan mengiring." Jadi kepatuhan yang sempurna dan ikutan yang baik. Sesungguhnya semua perkara yang terdapat dalam syariat yang merangkumi larangan haram dan makruh serta suruhan wajib dan sunat berdasarkan kepada penjelasan yang jelas berserta dengan keadaan pengecualian dan keadaan-keadaan serta garis panduannya. Ini adalah berada dalam lingkungan batas kemampuan dan keupayaan mukallaf untuk melaksanakannya. Kerana ia merupakan taklif yang jelas daripada syarak. Allah sekali-kali tidak akan memerintahkan para hamba-Nya melakukan sesuatu melainkan sekadar keupayaannya. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها Allah tidak memberati seseorang melainkan apa yang terdaya olehnya Surah Al-Baqarah ayat ayat 286 ayat terakhir kan Berdasarkan kepada kenyataan ini maka tidak akan berlaku kepatuhan yang sempurna daripada seorang muslim kecuali dengan menjauhkan semua larangan dan melakukan semua suruhan dan perintah seperti yang disebut dalam al-Quran. Wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu Apa jua perintah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kamu, maka terimalah. Serta amalkanlah dan apa jua yang dilarang kamu melakukannya, maka kamu patuhilah larangannya. Sesiapa yang meninggalkan sebahagian daripada suruhan ataupun melakukan sebahagian daripada larangan, maka dia tidak memenuhi tuntutan daripada suruhan dan larangan secara sempurna maka dia dinamakan sebagai orang yang melakukan maksiat atau orang yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala seorang muslim diminta mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada perkara yang bukan hanya dikhususkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam firman Allah laqad لَكُمْ فِي fi rasulillahi uswatun hasanah لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah itu contoh ikutan yang baik iaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keredaan Allah dengan balasan baik hari akhirat serta ia pula menyebut dan mengingati Allah dengan banyak-banyaknya dalam masa senang dan susah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan sesuatu yang diperintahkan atau mendekati larangan kecuali dengan tujuan untuk menerangkan syariat itu ataupun menjelaskan jenis taklif yang ada. Ini berdasarkan kepada keterangan yang lepas iaitu dapat difahami melalui sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri iaitu ma'amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Apa yang aku perintahkan kepada kamu maka hendaklah kamu lakukannya sekadar yang kamu mampu. Nafiman Allah Taala lagi, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa athi'u. Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah sedaya upaya kamu dan dengarlah pengajaran-pengajarannya dan taatilah akan perintah-perintahnya. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, ada hadis lain yang sama makna dengan hadis ini Uh, seperti mana sabdaan baginda Nabi sallallahu oh. alaihi wasallam innakum lan tutiqu aw lan taf'alu kulla ma umirtum bih walakin saddidu wa abshiru innakum lan tutiqu aw lan taf'alu kulla ma umirtum bih walakin saddidu wa abshiru sesungguhnya kamu sekali-kali tidak akan mampu dan sekali-kali tidak akan melakukan semua perkara yang aku perintahkan kamu melakukannya. Tetapi hendaklah kamu bersederhana dan wa'abashiru, bergembira lah. Okay. Maknanya, tuntutan ataupun buatlah kesederhanaan dan istiqamah dengan amalan-amalan kamu. As-sadat, as-sadidu ni maksud as-sadat ialah bersederhana dan seimbang. Dalam semua urusan, tanpa melampau garisannya ataupun cuai daripada melaksanakannya muslimin muslimat yang dikasih sekalian mudah-mudahan perkongsian kita pada kali ini sebagai huraian tambahan kepada hadis yang kita baca uh, sebelum ini berkenaan dengan agama ini mudah dan mudahkan jangan susahkan kita lihat bab berkenaan dengan mudah dan jangan susah uh, insyaAllah memberikan kita kebaikan InsyaAllah kita sambung lagi dalam pertemuan yang akan datang. Aku lukau dihazal. Wa astaghfirullahalazim. Assalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.